Okey. Tajuk kita adalah Al-Quran Penemanku di Alam Sana. Alam mana ni? Alam? Alam Akhirat lagi? Alam Barzakh lagi? Alam Kubur. Sama lah tu. Alam Masyar. Alam sana tu sampai dalam alam dunia lah. Masya Allah. Siapa yang dah tak sabar nak berpindah alam? Ya, yeah, angkat tangan siapa macam Ya, awak kena hidup lagi hari ni Ataupun sebelum tidur agak-agak mati dah lah malam ha. Subhanallah, kita takut sebenarnya nak berpindah alam Betul tak? Kita takut ada kebimbangan, ada ketakutan Dan ketakutan itu kebanyakan disebab besarnya cinta kita pada dunia Kadang-kadang kan kita cakap Kalau kawan kita cakap Kau ni dry leg elok lah Aku belum kahwin lagi ni Ha, Contoh lah kan Maksudnya Kita sayang nak tinggalkan dunia Kerana ada banyak nikmat lagi Yang belum kita kecapi Ada banyak lagi cita-cita Impian kita Kita nak buat terbaik untuk mak ayah Ke apa ke Yang belum kita buat Jadi kerana Besarnya kita ni Bersangkut dengan dunia Menyebabkan kita Rasa sayang Dan kita tak bersedia Untuk berpindah alam Tetapi Kematian itu Tidak akan lambat La yastak La yastaqdimuna nasa'ah Wa la yastakhirun Kata tukar tu eh? Okay Betul? Saya pun confused Okay Nanti cek balik Allah berfirman Apabila sampai ajal seseorang Tidak akan lambat sesat Dan tidak akan cepat sesat Mati Tak syarat Muda Tak syarat Tua Tak syarat sakit Tak syarat sehat Kaya, miskin, mati Tidak ada syarat apa-apa dan kita hari ini dengar kematian orang lain Kita pun terkejut Ha, biar betul dia meninggal Sakit apa, tak ada sakit Sesak nafas, eh kan dia muda lagi Dan kita akan lebih terkejut dengan kematian kita sendiri Sahabat-sahabat sekalian, anak-anak sekalian Tidak ada mata yang lebih indah Melainkan mata yang banyak melihat Al-Quran Dan tubuh badan orang yang banyak membaca Al-Quran Itulah fizikal dan tubuh badan yang paling kuat, yang paling sihat. Tidak ada lidah yang lebih lembut, lebih lunak melainkan lidah orang yang paling banyak membaca Al-Quran. Dan tidak ada jiwa yang lebih tenang melainkan jiwa orang yang paling banyak membaca Al-Quran. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda, "Seafdal-afdal ibadah umatku adalah membaca Al-Quran." dan saya nak bacakan satu hadis nabi yang lain nabi bersabda em um, hadis ni agak panjang jadi saya hafal matan maksud sahaja nabi bersabda sesungguhnya seseorang yang disibukkan membaca al-Quran dan yang menyibukkan dirinya membaca sebanyak-banyaknya al-Quran sehingga kurang ia berzikir dan kurang ia berdoa kepada Allah faham? Eh? Maksudnya dia lebih banyak baca Quran, baca Quran. Ada orang dia zikir selawat sampai 2000 sehari, 1000 sehari. Ada orang zikir sekian-sekian. Ada orang banyak berdoa. Doa sejam, doa, doa, doa. Tapi dalam hadis ini Nabi sebut, sesungguhnya seseorang yang disibukkan dirinya, menyibukkan dirinya, membaca Al-Quran sebanyaknya, sehingga mengurangkan waktunya berzikir dan juga berdoa, Maka Allah akan tunaikan segala hajatnya melebihi daripada hajat orang-orang yang berdoa kepada Allah. Faham ya? Maksudnya ada kumpulan ni dia ada manusia ni insan ni dia lebih banyak baca Quran, baca Quran, baca Quran. Dia ada hajat tapi dia lebih banyak baca Quran. Allah tahu tak apa hajat dalam hati? Allah Maha tahu. Kita mana hajat kita doa, buat solat hajat, minta waktu sujud, pergi umrah, buat minta dengan Allah masa tawaf. Tapi ada hamba Allah yang disibukkan, yang menyibukkan diri dia. Kebanyakan masanya ada baca Quran, baca Quran, dia doa tak banyak, zikir tak banyak. Tapi Nabi sebut dalam hadis ini hadis kudusi, ia adalah firman Allah. Maka Allah memakbulkan Aku memakbulkan permintaannya Walaupun dia tak minta direct dalam bentuk doa tapi Allah tahu apa yang dia impikan apa yang dia berkehendak apa yang dia hajatkan melebihi lebih lagi daripada orang yang berdoa meminta dengan Allah sebab itu kita dapati orang yang banyak baca Al-Quran orang yang kerap membaca Al-Quran dari segi urusan dunianya dipermudahkan Allah rizkinya melimpah ruah Allah berikan dia pasangan yang baik Bakal rezeki Allah jaga bukan diri je Keluarga yang ditinggalkan luar apa setelah dia mati Saya nak cerita satu kisah Kisah ni berkait dengan seorang sahabat saya Yang mana suaminya meninggal dunia 2 tahun lepas 3 tahun lepas Tak saya sempat tahun lepas Macam tu lah Berapa tahun lepas Umurnya muda setahun daripada saya Anak jumlah sama dengan saya Dia pun anak tujuh orang dan sahabat saya ni Dia tidak bekerja Tapi suaminya adalah guru Al-Quran Pencinta Al-Quran Dan sahabat saya ni cerita Memang dia Kita tak boleh cakap dah Guru Al-Quran memang banyak baca Quran tak kan? Banyaklah baca Quran Nama pun guru Al-Quran tak semisinya ya Maksudnya betapa suami ni, ni suka sangat baca Quran Banyak baca Quran Mana-mana bawa al Quran Memang sentiasa baca Quran Meninggal dalam keadaan mengejut Bukan sakit tenat Baru umur tak sampai 40 Mungkin 37, 35 macam tu meninggal Bukan ada sakit Sakit berat ke apa Beberapa hari sebelum Ada sakit perut Lepas tu sesak nafas Lepas tu meninggal dunia Bayangkan anak kecil Yang masa tu ada baby dalam Usia 3 bulan Ke 2 bulan Haa Masya Allah Tak apa kita tak dengar Haa dalam 3 bulan macam tu. Bayangkan 7 anak, isteri tak bekerja tapi ada degree kawan saya tu, tapi anak ramai, suami minta tak payah bekerja lagi ni sekian-sekian. Cuma ringkas saya nak sebut pada anak-anak pelajar sekalian. Bagaimana Allah menjamin rezeki ahli Al-Quran? Selepas itu, hampir semua anaknya telah dijamin rezeki oleh Allah walaupun anak masih kecil anak pertama siapa yang dah dah nak ambil sebagai bukan ambil anak angkat dia jaga tak anak ni saya akan tanggung sampai dia habis universiti anak ni pula siapa ambil anak ni siapa ambil saya berhubung lepas 2 3 tahun ada dalam 2 tahun lepas 3 tahun lepas dia ada hubungi saya dia panggil saya Ustaz Azmat sebenarnya bukanlah kawan belajar kapa kenalan masa suami hayat suaminya masih hidup masa dia uh, suami masih hidup selalu bawa dalam majlis ilmu anak-anak jadi kita kawan macam tu lah dia panggil Ustazah dia kata Ustazah Alhamdulillah saya pergi haji tahun ni saya terkejut ni cerita dua tahun lepas saya dia pergi haji saya kata Masya Allah dapat pergi haji umur dia ialah lebih kurang belum 40 kan 38 macam tu saya kata dapat panggilan haji tambah haji Tak ada hamba Allah yang sponsor untuk haji yang private Anak-anak tahu tak haji private nilai dia berapa dalam RM80,000 Dan tak tahu siapa yang menanggung Dah banyak lagi keajaiban Masa tu kan dia kata Ya Allah ahli Al-Quran ini Allah jaga rezeki bukan hanya dia Tetapi zuriat yang ditinggalkan pun akan dipelihara oleh Allah sebab itu dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda sesungguhnya Allah mempunyai ahlinya ahli keluarga Allah ahlinya iaitu di kalangan ahli al-Quran sama ada penghafaz al-Quran ataupun orang yang banyak membaca al-Quran inilah ahli ataupun ahli keluarga Allah apa maksud ahli keluarga? Maksudnya dekat dan rapatnya dengan Allah. Dan dalam hadis Nabi yang panjang ada dalam apa ni petikan daripada hadis Nabi itu Nabi bersabda Nabi kata orang yang mendapat naungan Allah di masyarakat lah. memang ada tujuh golongan tu tapi ada hadis khusus tentang kumpulan yang dijamin dapat naungan Allah adalah pencinta Al-Quran ataupun pembaca Al-Quranul Al Karim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Bacalah Al-Quran kerana Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat kelak sebagai pemberi syafaat kepada pembacanya. Dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Puasa dan Al-Quran akan menjadi pemberi syafaat. Puasa akan berkata kepada Allah, "Ya Allah, sesungguhnya hamba-Mu ini menjadikan aku penahan hawa nafsunya di siang hari Ramadan." Puasa berkata kepada Allah, "Sesungguhnya hamba-Mu ini menjadikan aku puasa itu berkata, menjadikan aku sebagai penghalang makan dan minum dan dia mengikut hawa nafsu syahwatnya di bulan Ramadan." Kemudian Al-Quran pula berkata, "Ya Allah, sesungguhnya hamba-Mu ini menjadikan aku menghalang tidurnya pada waktu malam kerana membacaku. Dan berikanlah syafaat yang Engkau berikan kepadaku kepada dia." Jadi pemberi syafaat puasa dan juga Al-Quran. Masya-Allah.